Мама, ты папа. Потом. Sama kamu, kasih panggil. Datang. Dah cukup. Dua cukup. Dah. Dua cukup. Dua cukup. Mesti lagi. Dua cukup. Mesti lagi. Tengok ni. Nampak ni. Ata. Ata. Nama? Dinai dua arti. Jadi saya memang baik. Tani pun. Tuh. Oh, baik. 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 Hello. Buona calma mi. Usa il testo. Touch, touch, touch. Check it out now. Only woman. No, woman only.
Nice program. Thank you. Ajan mas.
சாதாரணம். வணக்கம். வணக்கம். Okay, do it.